pelupusan sebahagian daripada barang kes yang melibatkan DVD dan VCD yang telah dirampas di dalam operasi bermula pada tahun 2003 sehingga 2016. Di dalam pelupusan hari ini, sejumlah 90,104 keping CD dan VCD telah dilupuskan yang melibatkan siasatan sebanyak 43 kes kertas siasatan. Dan lupusan ini adalah fasa pertama yang akan dibuat berperingkat-peringkat selepas ini. Okey, DVD dan VCD yang kita rampas pada hari ini, yang dimusnahkan pada hari ini adalah DVD yang tidak mempunyai sijil B. Okey, yang melibatkan berbagai jenis tajuk dan siasatan yang dijalankan di bawah atas penapisan filem.